Di Shalom, 1,000 jalur gemilang diedar kepada orang ramai dan inisiatif ini dilakukan dua NGO iaitu Pertubuhan 99 Kebajikan Insan Selangor, 99 Kesan dan Persatuan Anak-anak Pantai Timur Peranti dengan kerjasama sebuah restoran. Wakil NGO Muhammad Ali Zakaria berkata inisiatif ini diambil bagi memupuk kecintaan kepada negara dengan mengibar jalur gemilang. Bendera merupakan lambang kemegahan rakyat dan tidak sepatutnya diperlekehkan. So, saya minta kepada semua rakyat Malaysia ibarkanlah jalur gemilang bermula dari rumah anda. Rumah anda boleh daripada kereta anda ke, kan? Ibarlah bendera. Baru berapa ringgit bendera ni? RM10. Takkanlah rakyat Malaysia tak boleh korbankan RM10 untuk bendera. Kalau dulu sebelum merdeka, mungkin kita tak dapat merasai kemeriahan macam ni. Makanan macam ni, kebebasan yang macam ni, kan. Nak jalan takut, nak pergi ke mana-mana pun takut. Tapi sekarang ni, kita pukul 3 pagi pun kita boleh jalan ke mana-mana.